Okay, selamat pagi. Hari ni aku nak ceritakan atau nak ajarkan korang cara nak masak Maggi BIG KARI, especially BIG KARI. Untuk masak kari ni dengan cara yang paling tepat, paling sedap, paling padu, paling telanjang, paling naked. Okay, apa yang korang nak kena ada ialah ni, simple je. First, tempat masak Maggi. Okay, saiz dia kau boleh tutup macam mana. Ni paling senang lah. Ni cara nak ukur saiz. Pasal apa kita nak air tu boleh cover Maggi tu, kita nak ada mangkuk besar BIG KARI. Ni penting nak ukur jumlah air yang masuk dalam mangkuk tu. Yang cara masak air, nak masak Maggi tu pakai air berapa banyak. Sudu garpu ni untuk hirup kuah, yang ini pula untuk makan Maggi tu. Dan of course BIG KARI. Tak kisah BIG KARI ke, BIG Tom Yum ke, BIG Chicken ke, apa semua boleh. Okay, bukan 450. Alright, tak payah nak ikut sangat belakang ni. Kau dengar je cakap aku macam mana. So aku akan start masak sekarang. Sekarang ni kita kena ambil dulu tempat sukat air ni. Make sure dalam kategori liquid. Okay, dan kita akan sukat air sebanyak 350 ml sahaja. Yang ini khas untuk BIG KARI. Okay, so kita gunakan kuku. Okay, lagi senang sebab dia datang-datang sudah panas. Kita tengok naik sampai 350, kita stop kali. Boom. Okay, boleh stop lah. 350, pastikan 350. Kita tuang terus. So air dalam keadaan panas, kita turunkan sikit. Okay, just nice. Dan apa kita buat, tu dia macam Maggi tu, kita tuang ke dalam. Okay, pastikan kita gaul apa semua dalam masa lebih kurang seminit. So seminit daripada sekarang kita akan tengok apa hasil. Tapi jangan lupa kacau. Okay, kita kena kacau. Pasal apa? Pengalaman aku, pecah ni kadang-kadang boleh ketul-ketul. Jadi kadang-kadang rugi bila ketul-ketul tu, buat potong steam bila nak makan. Okay, cukup seminit. Cukup seminit, kita start masuk. Kita start masuk Maggi tadi. Terus kita tuang dalam ni. Boom. Dan kat sini kita akan tunggu lebih kurang dalam masa 1 minit setengah. Okey, sudah 1 minit setengah. Dan kau tengok masuk dah gurih macam ni. Ni pula ni. Aku buka pada bahagian tengah ni. Ni, aku bentang lagi. Tu dia. 1 minit setengah sahaja. Okey, silap bukan 1 minit tu, 1 minit setengah. Maknanya kita akan tunggukan dia jadi sampai minit yang ketiga. So sekarang dah 2 minit setengah. Sementara tu kita boleh tengok apa benda yang kita boleh baca kat sini. Tengok lukisan design dia macam mana, okey ke. Kalau rasa kita nak betulkan design, kita boleh betulkan design dia. Tarik luput jangan lupa. Tiba-tiba kita masak pula, rupanya dah habis, dah rosak makanan tu. Kita tengok kita ada design dia macam ni, dah lain sikit kan. Dulu lain, sekarang lain. Sebab kata SM Salim 3 minit sudah tepat. Jadi dekat sini nampak dia makin lebih. Saya akan cuba tambah lagi 30 saat supaya dia punya rasa dia lagi padu dan meresap masuk dalam mie tu. Saya okey, kita ada 3 saat, 2 saat, 1 saat. Boom, kita stop. Kita boleh stopkan api bawah ni. Jadi tengok hasil dia. Wow, cukup mengancam. Dan kita tuang terus ke dalam mangkuk. Nampak tu. Kita tuan-tuan sini boleh tengok hasil dia. Nampak tu, cukup padu. Kuah pun cukup rasa. Rasa dia tak payah cakap. Dan memang cara masaknya cukup mudah. Okey, tuan-tuan boleh ikut cara ni. Percayalah cakap saya, rasa Maggi anda akan jadi lagi sedap, lagi power, lagi mengancam. Inilah dia cara masak Maggi paling power di dunia dengan cara naked, telanjang. Bye.